Okey, kertas satu. Kenapa cikgu pilih kertas satu? Antara kertas satu dengan kertas dua ada uh, perbezaan markah. Jadi kertas satu akan membawa markah pada awak 130 per 240. Manakala kertas dua ialah 110 per 240. Jadi fokus kita lebih mestilah pada soalan karangan. Jadi soalan karangan pula hari ini, cikgu akan fokus lebih kepada bahagian isi untuk karangan uh, penuh ha iaitu bahan eh uh, panduan bahan rangsangan. Okey, kita tengok contoh soalan kertas satu terlebih dahulu eh. Okey, ini ialah soalan kertas satu. Ini cikgu terangkan pada awak hari ini ialah apabila awak menjawab soalan kertas satu, tolong eh, tolong uh, jawab bahagian A terlebih dahulu. Kenapa kita nak jawab bahagian A terlebih dahulu? Supaya kita tidak menggadaikan markah 30 itu uh, dengan kita menjawab bahagian B terlebih dahulu. Sebab apa? Bila kita jawab B Bermakna kita belum tentu lagi akan dapat 30 markah untuk bahagian A Mana tahu kita akan mengalami uh, kesuntukan masa ke Jadi kesempitan waktu-waktu uh, tu Jadi kita akan mengalami masalah Jadi uh, untuk uh, tenang awak jawab bahagian A dulu Jadi bila kita nak menjawab bahagian A Kita perlu fokus kepada jumlah masa yang diberikan Kalau dia uh, ingat eh kalau bahagian A macam mana pun soalan itu macam mana pun ditukar soalan ke apa ke awak tetap akan buat 5 perenggan. Gunakan tiga isi yang diberikan. Okey ni bahagian A eh. Jadi satu pendahuluan, tiga isi, satu penutup. Jadi eh, nak fokus pada apa? Fokus kepada masa yang diberikan. Masa yang dicadangkan di sini ialah 45 minit. Jadi dalam 40 minit, satu perenggan 8 minit, satu perenggan setengah muka surat bermakna muka surat pertama pendahuluan kemudian isi satu isi dua bahagian belakang dan bahagian bawahnya isi tiga dan penutup jadi dua muka surat setengah cukup jangan fikirkan patah perkataan jangan bila awak buat dua muka surat setengah untuk karangan berpandukan bahan rangsangan idea awak cukup matang dan awak dah letakkan uh, pemakaian awak antara 27 hingga 30 markah jangan risau insyaAllah sebab isinya dah diberikan dalam huraian awak tidak akan lari daripada isi itu menjawab 5W1H bagikan uh, contoh bagikan uh, kenapa mengapa semua tu dapat cantik siap-siap. Jadi lepas 40 minit bermakna awak ada masa dalam 5 minit tu untuk membaca soalan bahagian B. Bahagian B kita akan membawa 100 markah. Okey. note eh, cikgu dah bagi tahu dengan jelas. Bahagian B karangan minimum isi yang awak boleh berikan ialah 4 isi. Bermakna Jumlah perenggan untuk karangan penuh ialah 6 perenggan minimum. Minimum bermaksud boleh buat 7 lagi, boleh buat 8 perenggan. Tak ada masalah. Tapi jangan buat, awak tak digalakkan buat 5 perenggan isi. Uh, lim, tak digalakkan buat 5 perenggan karangan. Bermakna awak buat 6 perenggan. Bermakna satu pendahuluan, 4 isi dan satu penutup. Bermakna itu ialah minimum bagi saya. Ha, bagi saya bermakna kalau saya cakap minimum itu bermakna Awak kena fokus dengan baik dan tepat Kalau awak rasa sangsi, baru awak buat 5 perenggan isi ha, Maknanya kalau awak buat 5 perenggan seluruh karangan Karangan awak akan berada pada tahap baik sahaja Iaitu antara 70 hingga 79 markah Kalau awak nak markah ke 80 ke atas Kena ada kematangan, kena ada idea yang jelas Idea yang jelas itu mesti mengumpul kepada 4 idea minimum Okey, empat idea minimum bermakna kalau empat idea minimum untuk isi tambah satu pendahuluan satu penutup akan ada enam perenggan untuk satu karangan bahagian B okey jelas tak tu jelas jelas, jelas. Eh? untuk untuk bahagian pemahaman tentang ayat apa tu soalan tu okey okay, saya tak sentuh bahagian A saya akan sentuh hanya bahagian B saja okey tengok soalan eh Pilih satu soalan di bawah dan tulis sebuah karangan yang panjang ni lebih 350 patah perkataan. Lebih 350 patah perkataan. Seandainya awak buat minimum 400 patah perkataan sahaja, contoh 400 patah perkataan sahaja, maka awak akan dapat 45 hingga 55 maka. Bermakna awak dapat maka. Untuk lulus dapat maka. Tapi 400 patah perkataan hanya di situ sahaja maka awak. Bermakna awak masih lagi menjawab lebih 350 kan. Ah, tetapi kenapa dapat banyak tu? Bermakna dia tidak dilabelkan sebagai matang. Okey, kematangan karangan awak diletakkan macam ni. Karangan awak akan ditanda uh, apa tu mengikut impression pemeriksa. Okey, pandangan pemeriksa. Bila tengok saja satu perenggan satu muka surat, ada enam muka surat, bermakna terus pemeriksa akan letak uh, tahap awak ialah cemerlang 85. Okey, tengok eh. 1 2 3 4 5 6 penuh okey 6 6 dia tak baca lagi ni baru dia terus letak tahap awak 85 bila pemeriksa mula sahaja baca pendahuluan dah tertarik masuk isi pertama masuk isi kedua sampai kesimpulan sangat tertarik maknanya dia akan naikkan dari 85 tu ke 90 ataupun 90 lebih jelas jadi bila kalau dia tengok uh, cantik lepas tu dia baca je pendahuluan tidak menjawab kepada soalan terus turun 15 markah Maknanya 85 terus turun kepada 70 bila dia tidak mengikut kehendak soalan. Masuk lagi bahagian isi, lari lagi, tolak lagi 10. Maknanya jumlah kalau karangan awak lari tajuk, maksudnya tidak menepati kepada kehendak soalan, maka akan ditolak ialah 35. Maknanya dari 85 tadi tolak 35 dalam 55 markah. Macam tu. Bahaya eh. Ha, jadi macam mana kita nak elakkan bahaya itu, ha, kita tengok bahagian perenggan isi hari ini. Okey, kita tengok soalan pertama. Setiap murid mempunyai cita-cita tersendiri. Murid eh, anda. Murid lah, awak lah. Okey, awak. Jadi soalan nombor satu, okey tolong take note eh. Soalan nombor satu, dia akan berfokuskan kepada murid. Anda, diri awak sendiri, yang melibatkan kepada aktiviti diri sendiri, melibatkan kepada aktiviti uh, persekitaran, yang melibatkan sekolah ataupun masyarakat. Bermakna kalau kita tengok diri kita sendiri, oh kita ni ha, belajar belajar sendiri, lepas tu uh, penggunaan internet, lepas tu kita amalan membaca. Itu isu-isu yang kita nampak dalam diri kita. Lepas tu kita nampak melibatkan di sekolah, ya amalan membaca kat sekolah. Lepas tu kalau kita tengok dalam kalangan masyarakat, kita dalam kalangan masyarakat, apa aktiviti-aktiviti kita, apa masalah-masalah yang melibatkan diri sendiri. Semua tu akan keluar dalam soalan nombor satu. Maknanya aktiviti yang melibatkan diri sendiri, yang aktiviti yang akan melibatkan uh, masyarakat dan juga sekolah akan keluar dalam soalan nombor okay, satu. Kita tengok kandak, kan, dah soalan dia. Okay, dia kata di situ pernyataan setiap murid mempunyai cita-cita tersendiri. Okey, bincangkan persediaan, okey, bincangkan persediaan-persediaan yang perlu dilakukan sebelum anda. Anda mesti merujuk kepada saya. Ha, maknanya awaklah muridlah menceburi bidang kejayaan yang diminati. Awak pun buatlah kejayaan, bom, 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 bom. kejayaan sebagai pemain bola sepak. Okey, ha, betul ke tak? Ha, nampak di situ, pemain bola sepak itu bukan kejayaan, itu ialah impian. Itu bukan cita-cita, eh? itu ialah impian. Kerjaya, fokus. Fokus kejayaan itu ialah apa dia? Ah, ha, maksudnya macam cikgu, lawyer, tukang jahit. Dia ada pendapatan ataupun ada faedah kepada diri sendiri. Ah, ha, jadi maksudnya kita fokus begitu. Nah, ini kita saya tak sentuh bahagian pendahuluan. Saya akan sentuh bahagian isi. Apabila dia katakan di situ, persediaan, persediaan anda. Ya, persediaan anda. Dengar yang baik-baik. Bila awak uh, dia katakan di situ bincangkan persediaan-persediaan yang perlu anda lakukan. Ah ha, maksudnya se uh, sebelum uh, sebelum anda menceburi bidang kejayaan. Ingat anda saya. Itu mesti disebut dalam ayat terakhir pendahuluan. Itu syarat wajib. Okey. Ah ha, bila dikatakan persediaan yang perlu anda lakukan sebelum anda menceburi bidang kejayaan yang diminati. Bermakna mesti disebutkan dalam pendahuluan per, ayat yang terakhir pendahuluan maknanya di situ dah masuk dah definisi kejaya kejaya ialah macam challenge macam macam macam. kejayaan akan menyemasa depan yang bla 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 okey contoh kejaya bla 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 dah masukkan dah angkat isu dah bagi definisi kejaya bla bla hakikatnya ada terdapat beberapa persediaan yang perlu saya lakukan sebelum saya mencemburi bidang kejaya yang saya minati ayat awak itu saja memenuhi syarat maksudnya seluruh karangan awak akan selamat Faham eh? Maknanya ayat itu mesti disebutkan dalam perenggan pendahuluan. Jadi bila awak cakapkan persediaan yang perlu saya lakukan sebelum saya mencemburi bidang kejayaan saya ini nanti, pak, dapat. Maknanya pendahuluan awak telah menyelamatkan seluruh karangan awak. Jadi bila selepas itu awak tulis, kita ke kita ke secara umum, insyaAllah tak ada masalah. Penolakan makan dia sikit, penalti saja. Jadi bila awak tidak menyebut dia akan tolak banyak makan Faham kan? Eh? Jadi bila dia sebut sebutkan tu, Masuklah pendahuluan uh, Masuk isi yang pertama Masuk isi pertama ialah Persediaan yang utama Yang perlu saya lakukan Sebelum saya mencubri bidang kerjaya ialah Saya perlu tahu Selok-belok Awak masukkan contoh perangai isi Masuk isi yang lain Bila awak nak masuk isi yang lain Awak men... uh, melalui apa? Ber... Melalui pers perspektif yang berbeza Okey, awak bagi Bila awak cakapkan di situ persediaan awak, awaklah yang akan terlibat secara langsung. Awak tak boleh bagi tahu media masa perlu uh, bantu awak tak. Awak bagi tahu ibu bapa perlu memainkan peranan tak. Tetapi awak boleh meminta sokongan daripada ibu bapa. Anda nampak tak? Bila kita nak kaitkan media masa, bila kita nak kaitkan masyarakat dengan cita-cita kita, bila kita nak mengaitkan ibu bapa dengan cita-cita kita, kita kena kaitkan diri kita tu dengan mereka. Barulah awak berada pada landasan yang betul. Itulah isi yang cikgu nak tekankan pada awak. Faham? Maknanya, bila awak cakapkan persediaan yang utama uh, de, um, uh, yang perlu saya lakukan sebelum saya mencuba, ialah persediaan dalaman diri saya. Saya perlu melakukan macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Saya perlu mengambil tahu. Dah awak bagi tahulah contoh, awak bagi tahulah peribahasa, uh, malu bertanya sesat jalan, amin, wab, wab, wab. dapat sampai mengetahui cerita-cerita apa, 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 settle. Dapat selesai, masuk. Melalui perspektif yang berbeza. Saya perlu meminta uh, pendapat, uh, pendapat daripada golongan yang lebih tahu tentang cerita-cerita. Uh, uh, individu yang paling rapat dengan saya ialah ibu bapa. Melalui ibu bapa, ibu bapa boleh membawa, nampak tak? Bila kita masukkan, kita kena jaga baik-baik biarkan ayat-ayat kita tu memenuhi kriteria yang kita nak. Kehendak soalan tu. Faham? Ha, begitu contoh, contoh nombor satu eh. Okay, kita tengok nombor dua. Tadi nombor satu tadi, murid melibatkan dia dalam aktiviti sekolah dan kemasyarakatan itu yang akan keluar dalam soalan nombor satu. Bila soalan nombor dua pula? Kebersihan kawasan rumah amat penting. Huraikan peranan ibu bapa untuk memupuk amalan menjaga kebersihan kediaman dalam kalangan anak-anak. Okey, dia katakan peranan ibu bapa. Okey, take note. Soalan nombor dua berkaitan dengan ibu bapa atau peranan ahli keluarga. Jadi bila dikatakan peranan ahli keluarga, dia mesti merujuk kepada ibu, ayah, kakak, abang, adik. Ataupun Ibu, ayah, adik beradik. Ibu bapa, ibu bapa. Maknanya ada juga dua peranan ibu bapa. Tapi kita letakkan dekat idea yang terakhir. Bila biar idea yang utama tu ibu bapa. Ibu, bapa, adik beradik. Nampak? Itu menunjukkan peranan ahli keluarga. Ke. Jadi bila kita nak menunjuk kepada soalan nombor 2 ni okay, Dia dah beritahu dah Peranan ibu bapa Soalan tu memang jelas dia minta anda Memberikan peranan ibu bapa Tapi anda ni kan suka kan uh, uh, Media masa juga uh, Boleh membantu kita kepada uh, Penjagaan alam um, amanah, amanah Menjaga Idea macam tu Awak akan menurunkan impression pemirsa Kepada karangan awak Nah, tapi ada cara tak untuk kita nak twistkan idea tu? Ada. Macam mana? Okey. Bila idea utama dia kata peranan ibu bapa, awak bagilah uh, bagaimana acuan begitulah kuihnya. Nampak? Dia dah tunjuk macam mana amalan menjaga kebersihan tu dah masuk dah contoh yang sesuai. Ibu bapa sapu rumah, anak akan ikut. Lepas tu saya membuatkan uh, macam ni, macam tu. Dah settle-settle semua tu. Dah. Bila nak masuk idea yang lain, maksudnya melalui perspektif yang berbeza. Okey. Ibu bapa boleh membawa anak-anak mengikuti ceramah cerama, ataupun seminar penjagaan kebersihan kediaman yang dianjurkan oleh masyarakat setempat. Contohnya kawasan uh, rukun tetangga menganjurkan persediaan apa uh, penjaga seminar penjagaan kebersihan kediaman. Ah ha, maknanya idea itu boleh. Maknanya ibu bapa yang bawa awak pergi kepada seminar atau pergi kepada ceramah. Yes, yang itu boleh. Ha, nampak? Pihak sekolah, boleh tak? Pihak sekolah awak nak kaitkan dengan idea nombor dua tu? Boleh. Macam mana? Ha, dari pandangan yang berbeza. Ha, ibu bapa menghantar anak-anak ke sekolah bagi tujuan anak-anak mempelajari. Ha, nampak tak? Bagi anak-anak mempelajari ilmu tentang menjaga kebersihan. Melalui pendidikan siwik dan kewarganegaraan, anak-anak akan diterapkan dengan nilai-nilai murni. Ah ha, nampak tak? Macam mana saya mengadun idea itu tidak lari daripada tajuk tu. Yang itu yang perlu. Nampak tak? Pada setiap ayat isi, ayat utama isi awak, perenggan isi mesti menjawab kepada kehendak soalan terlebih dahulu. Ha, faham? Awak nak melalui perspektif yang berbeza ke? Awak nak melalui pandangan yang lain ke? Awak nak melalui dari Uh, apa, uh, dari apa lagi ya, kata-kata ya? pandangan yang berbeza, pandangan yang uh, berlainan. Ya? Bila orang nak masukkan idea-idea tu uh, masukkanlah idea itu. Kalau dia katakan ibu bapa punya peranan, mesti peranan ibu bapa dalam apa nak kait dengan ibu, uh, masyarakat. Ibu bapa punya peranan dalam nak kaitkan dengan sekolah. Peranan ibu bapa nak kaitkan dengan media masa. Nampak tak? Jadi, bila awak buat begitu, karangan awak berada dalam level 85 hingga 95 markah. Idea awak, contoh awak, urayan awak, menjawab kepada 1 h awak takkan lari daripada kehendak soalan. Okey, jadi pastikan ayat asas awak, ayat utama awak itu mesti merujuk kepada kehendak soalan. Ha, macam contoh nombor satu tadi, mesti merujuk kepada anda, peranan anda, persediaan anda. Kalau nombor dua tadi, peranan ibu bapa. Mesti ibu bapa. Mesti ibu bapa. Nampak tak? Barulah kita boleh kaitkan dengan idea-idea ataupun elemen-elemen lain. Jika tak kaitkan dengan elemen lain, kita tak dapat idea. Okay? Faham kan? Eh? Okay. Jadi bila kita tengok soalan nombor tiga pula. Ingat kan nombor dua tadi? Okay. Nombor dua tadi, peranan ibu bapa atau peranan adik keluarga. Kalau peranan adik keluarga merujuk kepada ibu, bapa, adik-beradik ataupun ibu bapa-ibu bapa. Ibu bapa aa, macam tu. Okey, masuk kepada soalan nombor tiga. Golongan kurang upaya, OKU, tidak seharusnya dipinggirkan. Mereka perlu diberikan peluang sama rata dengan masyarakat yang lain. Bincangkan usaha-usaha yang wajar dilakukan oleh pihak kerajaan untuk membantu golongan ini. Nah, okey, nombor tiga. Nombor tiga dia menunjuk kepada pihak kerajaan. Okey, take note eh. Dia menunjuk kepada pihak kerajaan, pihak swasta yang disebut atau agensi-agensi lain yang disebut dalam buku teks tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi apabila perkara-perkara itu disebut dalam buku teks, maknanya perkara itu boleh dikeluarkan dalam soalan nombor 3. Okey, kalau dikatakan tidak seharusnya dipinggirkan golongan OKU, dia perlukan apa tu, dia perlukan perhatian, dia perlukan a kesamarataan. Jadi awak perlu bercerita apakah peranan pihak kerajaan. Janganlah cerita peranan media massa, janganlah cerita peranan masyarakat. jadi kerajaan boleh menggalakkan media massa. Kerajaan boleh menggalakkan apa tu individu. Kerajaan boleh menggalakkan apa tu masyarakat. Jadi Kerajaan, mesti main point dia Ialah kerajaan boleh buat apa Menggerakkan elemen-elemen Yang sedia, ada Okay, nampak kan ha? Okay, masuk kepada soalan Nombor empat, okay, nombor tiga tadi Peranan agensi kerajaan ataupun Agensi swasta Agensi-agensi uh, yang disebutkan dalam buku teks Okay, nombor empat, ialah Antarabangsa, global Okay, negara-negara uh, Serantau, okay Uh, lepas tu, anda ingin menulis sebuah rencana dalam akhbar tempatan tentang kemasukan pendatang asing tanpa izin parti okay, yang menyebabkan pelbagai keburukan uh, kepada masyarakat global. Global. Maknanya nampak sangat global. Awak berceritakan di situ, mesti ada menyentuh parti pendatang asing tanpa izin. Mesti disebutkan nama negara-negara dia. Ha, dan apakah keburukan-keburukan yang dialami di negara kita yang menyebabkan masalah-masalah kena ceritakan begitu. Nampak tak? Kita kena tengok setiap perkataan, setiap patah perkataan dalam arahan, dalam tajuk, dalam pernyataan tu. Baru kita buat kita punya karangan. Okey, faham eh? Okey, jadi kat situ dia minta format lah. Okey, pada nombor lima, dia bagikan sajak di situ. Cinta dalam rahim dilupai, dari sulung ditendang ke bongsu, dari angah ditendang ke sulung balik. Ku cari erti hidup, menderita mengurang sakit. Berdiri tanpa ruang, keluhan seorang ibu. Nampak tak? Petikan rangkap saja di atas menjelaskan kesedihan seorang, hati seorang ibu yang diabaikan oleh anak-anak. Uraikan bagaimana anak-anak boleh membalas jasa ibu bapa mereka. Ha, nampak? Nombor lima, baca. Dan kalau rasa soalan tu senang, terus buat. Tak ada masalah. Okey, jadi bila kita pada soalan-soalan karangan seperti ini, uh, respon terbuka ini, kita perlu tengok baca soalan nombor 1, 2, 3, 4 dan 5. Nombor 4 pun kena baca tak? Kena. Sebab apa? Pada tahun 2013, soalan nombor 4 dia bercerita tentang uh, soalan uh, sukan antarabangsa. Oh ya, itulah peluang budak-budak lelaki yang meminati bola sepak, World Cup, bermain pemain bola sepak, nah, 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 oh. Memang cemerlang walaupun jawab soalan nombor empat. Ha, jadi tak nak ada masalah pada kita. Soalan satu, dua, tiga, empat, lima. Baca. Kita tengok soalan nombor lima lah. Soalan nombor lima tu terbuka kan. Eh? Soalan nombor lima tu nampak? Huraikan bagaimana anak, bagaimanakah anak-anak boleh membalas jasa ibu bapa. Maknanya soalan tu terbuka. Umum. Maksudnya awak masih boleh lagi. Awak sebagai anak macam mana nak membalas jasa ibu bapa? Perkara tu senang soalan uh, percubaan negeri Kedah pada tahun 2019 ni memang senang. Jadi ke antara 1, 2, 3, 4, 5, Nombor 4 kita tutup lah sebab dia global. Kita memang tak boleh nak jawab. Okay? Kalau awak tahu isi ada nak jawab tu, tak ada masalah. Okay? Jangan pula awak cakap asyik-asyik uh, kesalahan tu Indonesia, Indonesia, Indonesia. Tapi uh, pendatang asing tanpa izin negara kita banyak. Bukan Indonesia aja. Jadi fokus satu saja tak boleh. Ha, jadi macam tu akan jadi masalah. Jadi timbang tara pemberatan mana yang paling mudah bagi awak. Ingat eh, bila dalam SPM sebenar, pilihlah soalan yang mudah bagi awak. Ha, soalan yang paling senang awak ingat. Paling senang awak nak bagi isi. Ha, jelas eh? Okey. Ha, saya buka kepada soalan dulu. Ha, sebelum kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, ada soalan? Cikgu, rencana ada format yang tertentu ke? Eh? rencana memang ada format rencana. Okey. Uh, sebab dia karangan berformat memang, memang, ada rencana. Biasanya kalau soalan-soalan berformat yang akan keluar ialah rencana, aa, ber, aa, apa tu, wawancara, aa, itu je lah biasanya. Aa, ceramah. Aa, ceramah, aa, ceramah dengan syarahan pidato tu samalah. Uh, pertandingan ke, aa, kita tengok. Kalau dia kata dia pertandingan, aa, mesti kena ada hakim. Uh, itu kata sapaan tu mesti ada lah. Dia nak aluan, aluan tu. Aa. Kalau ayat rencana ni dia ada tajuk, dia ada penulis, nama penulis macam tu lah. Ha, yang lain tu macam kalangan biasa je. Okay. Soalan lain, siapa yang tak ada mic tu boleh uh, type dekat dalam tu. Ha. Ada soalan, nak tanya-tanya sekarang ha, supaya saya boleh menja menjawab dengan lebih jelas pada awak. Berat eh, ini adalah paling berat 100 markah ni lah yang paling berat bagi awak tahu tak? Okey. Jadi bila bila kita menulis karangan penuh, karangan berpadukan karangan terbuka respon terbuka ni, kita pastikan satu perenggan satu muka surat. Macam mana kita nak menghuraikan tu? Okey, dengar. Bila awak menjawab kaedah-kaedah uh, yang awak pernah cuba sebelum ni, kalau awak nak menjawab, awak kena bahagian bagaimana, mengapa tu kena huraikan kepada 5W1H. Cuba. Ah, uh, lepas tu baru kesannya kepada apa pun boleh tak ada masalah. Nak nyatakan kesan dalam isi tak ada masalah. Tapi sebelum awak nak nyatakan kesan tu letakkan dulu 5W1H. Tak cukup panjang. Bertanya-tanya lah awak guna 5W1H tu. Bertanya-tanya berkali-kali. Haa, tanya berkali-kali ha, berkali 5W1H itu. Tak ada masalah. Kalau ke, contoh kita katakan, uh, ibu bapa nak mumpul amalan menjaga kebersihan di kediaman, kediaman, uh, kediaman dalam keadaan anak-anak. Nak duduk kat rumah. Ibu bapa perlu menunjukkan teladan yang baik. Macam mana nak jaga kebersihan? Ibu bapa membuatkan jadual uh, uh, Jadual uh, uh, bertugas di rumah uh, Abang masuk pinggan, kakak jemur baju Ini, itu, ini uh, Jadi anak-anak akan terbiasa dengan jadual Dan akan biasa dengan ini, saling ingat-mengingat uh, Jadi benda-benda itulah Nampak tak? Dia akan jawab satu, satu, satu Satu, satu, Okey? Faham eh? Okey Tadi cikgu ada cakap dengan awak, macam mana cikgu cuba untuk uh, Mengaitkan isi cikgu Dengan elemen-elemen uh, luar Okey, elemen-elemen luar tu ialah Uh, catat eh, elemen-elemen dua tu termasuklah elemen, kita termasukkan diri sendiri, Okey, diri sendiri, lepas tu ibu bapa, lepas tu masyarakat, lepas tu pihak sekolah, kerajaan dan media masa Okey, cikgu ulang balik eh, diri sendiri ibu bapa, masyarakat, pihak sekolah, kerajaan dan media masa Okey. Jadi bagaimana kita nak tengok uh, idea itu uh, dihuraikan, dikembangkan dengan ayat-ayat yang cantik kan. Okey. Uh, ini ialah blog cikgu. Okey. Uh, dalam blog cikgu, cikgu dah sediakan dah uh, dari tahun 2013 lagi student cikgu pakai ni eh. Okey. Tengok ada tajuk perenggan membastik. Okey. Kita tengok dalam ni eh. Okey. Perenggan membastik ni awak boleh baca. Okey awak boleh baca dan awak boleh tengok macam mana idea itu dikembangkan dalam satu perenggan. Okey, bila awak tengok, awak baca, aa, nampak tak? Contoh, aa, aa, ayat aa, dalam perenggan langkah mengatasi. Awak dengar baik-baik eh, bila itu macam dia, dia macam umum. Dia macam umum jadi kalau dia dalam soalan aa, langkah mengatasi atau cara atau usaha, boleh terus menggunakan ayat cikgu, gabungkan dengan ayat awak sendiri. Boom, meletup. Ah, ha, nampak? Ada peribahasa mengatakan tiada gunung yang tidak dapat didaki, tiada lurai yang tidak dapat dituruni. Setiap masalah pasti ada jalan penyelesaian. Nampak? Dia tak masuk pun pada uh, terus. Uh, melalui perspektif ke tak ada. Dia akan terus masuk dengan uh, peribahasa dulu. Tapi kalau ada guna idea yang eh, peribahasa ni dalam dalam penutup tak bolehlah guna. Ha, faham eh? Okey, uh, uh, di, uh, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Oleh yang demikian, pelbagai langkah yang drastik dan dominan perlu direncanakan uh, dan dilaksanakan secara berperingkat-peringkat dan dinamik untuk uh, masukkan idea awak. Okey, betul? Hal ini dikatakan demikian kerana jangan dibiarkan cacing naik ke mata. Uh, maksudnya, jangan dibiarkan masalah itu menjadi lebih parah. Okey, patutkah kita saling menuding jari antara satu sama lain? seperti dalam lagu bangau oh bangau tentunya tidak bukan semua pihak haruslah berganding bahu dalam menangani masalah ini bab kata peribahasa bersatu kita gagah bercerai kita rebah seperti perumpamaan sebatang kayu yang dinyala unggun api tidak dapat dihidupkan tuntasnya semua pihak janganlah bersikap seperti agak ini idea cikgu bagi awak masukkanlah awak punya Maksudnya awak adun sendiri. Ni idea ya. Eh? Idea. Ayat-ayat ini boleh digunakan dalam perenggan langkah mengatasi. Bukan awak ikut terus di satu perenggan tu ya. Eh? No, no, no. no. Maksudnya 5W1H tu masih, masih, masih boleh dicelah-celahkan. Haa, ah, faham? Maksudnya, oh cikgu ayat ni, peribahasa ni boleh gunakan untuk kerjasama. Oh ya cikgu, oh peribahasa ni boleh guna. Oh cikgu boleh ya guna macam ni. Ah yes. Di sinilah cikgu tunjukkan idea tu. Tapi bukan ikut direct macam cikgu baca tu macam sedap je kan. Ha, jadi bila bukan terus dekat mana awak tahu macam mana awak nak masukkan idea. Macam mana awak nak masukkan contoh. Lepas tu macam mana nak sambung balik. Seperti perumpamaan sebatang kayu ni nyala. Maksud, ada je idea-idea tu. Jelas kan? Eh? Okay. Di sini uh, peranan ibu bapa. Nampak? Faktor penanda berlakunya permasalahan sosial Jadi itu Kalau nak masukkan peranan ibu bapa tadi dalam tu Langkah utama Peranan utama ibu bapa dalam Awak masukkan idea awak sendiri Dalam ayat ini Dia dah cuba untuk menjawab 5W1H Dan mana idea-idea yang awak rasakan boleh tukar Awak tukar Mana awak rasa boleh ikut, awak ikut Yang mana, mana boleh memberikan kebaikan pada awak Untuk awak hafal Tiada masalah Nampak tak? Jika anak-anak tengok eh Tengok ayat, ayat ni saya ambil daripada murid saya pada tahun 2008 Dah jadi cikgu dah murid saya tu Okay, nampak? Mereka buat masa tu bersama-sama dengan saya lah Okay, nampak tak? Ibu bapa hendaklah meluangkan masa bersama dengan anak-anak Agar mereka tidak rasa terabai Bagai melukut di tepi yang gantang ha, Nampak tak? Masuk je peribahasa tu terus je Anak-anak ha, tu berabai Nampak? Ibu bapa harus cakna terhadap anak-anak kepada anak-anak Ibu bapa perlu menjadi role model Nampak tak? Nampak tak? Ha, biasa kita cakap apa? Ke mana tumpahnya kuah kalau tak ke nasi, betul? Ah ha, itu peribahasa dah dah, dah, dah selalu sangat. Ah ha, nampak tak? Hal ini dikatakan demikian kerana ada peribahasa menyatakan, ke mana tumpah air hujan dari bumbung kalau tidak ke cecuruan atap. Ha, ini semua ada dalam dalam uh, buku peribahasa. Okey tengok eh. Jika anak-anak persis mutiara yang kerap digilap mereka mampu menjadi model insan acuan Malaysia yang seimbang dari segi jasmani, rohani, emosi dan intelek yang amat diperlukan oleh negara, agama dan bangsa. Nampak? Maknanya idea itu sangat licin, sangat cantik. Awak hafal lah ayat-ayat ini, -ayat awak masukkan dalam karangan awak. ini ha, pihak sekolah. Nampak? Cikgu macam mana ayat kita nak masukkan perkataan pendidikan siwi, macam mana nak masukkan komsas? Nah, cikgu dah siapkan dalam ni cantik-cantik dah. Maknanya idea awak, maksudnya kehendak soalan itu yang macam mana, awak nak selitkan dekat mana, terpulang pada awak. Itulah hak awak. Okey, faham tak ni? Hello? Faham cikgu. Faham. Ha, jelas kan? Ha, cikgu dah memudahkan. Ha, ini sangat senang. Okey, ni pihak kerajaan. Ha, tengok ni. Nampak? Bagaimana okay, itu saya? Pihak kerajaan juga berperanan dalam menangani pemasalahan. Ha, berpeluk tubuh, berdiam diri. Nampak? Kita salahkan pihak kerajaan Lepas tu kita sokong balik ha, Jadi fiil yang positif Nampak? Fiil yang positif Dalam ni dah memang ada dah uh, Apa ni uh, orang kata Dah memang ada dah uh, idea-idea Ayat-ayat yang memastikan Yang sangat cantik tu ha, Yang kita tak perlu cari Di tempat lain ha, Then kalau awak tak faham maksud dia Awak cari je dalam kamus Dah ada dah jawapan Tak ada masalah ha, Ni media masa Okay Ha, ni elemen diri sendiri. Ha, nampak tu? Kita cak salahkan diri sendiri. Nampak? Diri sendiri juga memainkan peranan yang penting. Ha, tapi ingat eh. Ayat pertama bukan yang ini. Ayat pertama mestilah ayat yang mengikut kepada kehendak soalan-soalan itu. Ha, faham eh? Macam tadi katakan diri sendiri mementingkan kebersihan tu. Mestilah uh, peranan ibu bapa tu dalam tu. Ibu bapa buat apa? Kaitkan dengan mereka-mereka yang dalam idea yang saya bagi ni. Baru boleh memanjangkan karangan tu. Faham eh? Mula dengan soalan. Ha, kehendak soalan tu mula. Setiap perenggan isi, ayat isi yang pertama itu mesti mulakan dengan ayat kehendak soalan. Lepas itu baru dihuraikan menggunakan idea-idea yang saya bagi dalam elemen-elemen ini. Jelas ya? Eh? Faham? Saya tekankan betul-betul. Setiap ayat perenggan isi yang ayat pertama mesti mengikut kepada ayat kehendak soalan. Kemudian dalam huraian itu mula 51H barulah kaitkan dengan idea-idea elemen-elemen luar ni. Jelas ke tak anak-anak? Jelas -anak? tu. Faham eh? Okey, cuba tengok kat situ dia katakan diri sendiri memberikan jika individu tersebut lemah kepribadian dan imannya sudah tentu mereka mudah terjatuh dan meniti kelembah keburukan. Keburukan tu maksudnya kemusnahan eh. Okey, nampak tu uh, Bak peribahasa kapal yang tiada nahoda akan terumbang ambing Hanya uh, dibuat ombak yang bergelora ha, nampak tu? Nampak tu? Jangan bertindak mengikut gerak hati kerana ikut hati mati ikut rasa binasa Nampak? Semua tu dah main dah peribahasa yang cantik-cantik kat situ Ah ha, ini masyarakat Pernah dengar kan? Uh, apa tu? Uh, menjaga tepi kain orang Ah ha, pernah dengar tak? Menjaga tepi kain orang Sibuk hal orang lain kan? Betul tak? Hello, pernah dengar tak peribahasa tu? Pernah cikgu. Ah, jadi yang idea tu cikgu letak kat sini. Cuba tengok eh. Dia dah cerita-cerita cerita-cerita cerita kat situ dah. Ha, nampak tak? Ah, ni ni kerja. Ha, ah, ah. Kata peribahasa menjaga tepi kena orang selalunya dipandang negatif. Hakikatnya, ha, ah, cikgu tengok cikgu cuba tukar ah, idea tu nampak. Hakikatnya, jika difikirkan secara positifnya, per, per ini amat penting dalam hidup masyarakat. Contohnya, jiran tetangga harus cakna akan pergerakan anak-anak jirannya. Hal ini akan sedikit sebanyak membawa uh, dapat membantu jiran dalam mengatasi masalah-masalah yang wujud di was ini. Nampak tak? Ah, ha, bab cikgu meletakkan idea yang luar biasa hebatlah kat situ. Ah, ha, ni penutup dah pendahuluan seperti biasa yang pernah awak buat. Okey, ni uh, ambil dekat dalam uh, blog saya sekejap saya paste kat situlah. Kalau dapat tengok nanti. Ha, ini ni saya paste dekat ni awak punya komen ni. Nanti awak boleh terus tengok saja. Okay. Bila awak terus tengok nanti, awak boleh terus uh, save lah. Uh, copy, copy link cikgu tu, awak boleh paste kat mana-mana nanti. Sebelum tutup uh, yang inilah. Okay. Kemudian, uh, uh ni tadi soalan tadi eh. Ya? Okay. Uh, take note soalan ni, baca soalan ni. Atau snap. Uh, pilih salah satu uh, soalan. Latihan awak ialah apa, mem mem membuat perenggan isi sahaja. Okey latihan Dan awak ialah satu saja. Okey awak buat perenggan isi Okey kali ni cikgu nak awak buat dalam kertas a 4 Lepas tu awak uh, snap Snap dalam kertas a 4 tu Lepas tu awak upload kat dalam stream uh, kerja classroom tu Google classroom tu awak upload kat bahagian depan tu je untuk semua soalan kita pilih salah satu je. Salah satu saja. Awak pilih salah satu soalan dan awak kembangkan hanya salah satu isi saja. Jangan banyak-banyak. Macam mana idea yang cikgu cakap tadi, mula tu mesti dengan ayat kehendak soalan, lepas tu nak masukkan dengan mana-mana elemen luar, lepas tu 51 isi tu macam mana awak nak ceritakan, mesti kena ada contoh, mesti kalau ada peribahasa, masukkan peribahasa dan tutup dengan Uh, apa tu dengan ayat penegasan itu cikgu dah pernah is, uh, ajar dah semua tu sebelum ni jadi pasal tu cikgu tak tekankan ingat kan eh? cikgu tekankan saja mesti ada isi huraian contoh penegasan Peribahasa, jadi huraian dan contoh masukkan 5w1h ah uh, di situlah bermain dengan apa yang cikgu ceritakan hari ni jelas ke tak jelas jelas faham kan ah uh -huh. Okey, jadi tak ada masalah. Uh, sekejap eh, dekat sini uh, ada satu contoh apa kupasan, kupasan uh, soalan percubaan uh, tahun lepas. Uh, jadi cikgu kejap cikgu dapatkan link tu. Nanti link ni cikgu akan bagi dekat awak punya apa tu? Uh, komen sekejap eh. Lepas ni awak tahu apa? Um, kimia. Okey, kejap eh. Kejap. Okey. Okay. Ha, tadi link link blog cikgu, Ini ha, ni link untuk uh, link untuk awak punya apa tu? Inilah kupasan uh, BM uh, kita satu tahun lepas. Ha, jadi awak bacalah macam mana dia mengupas soalan-soalan tu uh, dengan idea-idea yang cikgu bagi tadi. Okay, cikgu harapkan awak dapat buat yang terbaik. Uh, itu sahaja daripada saya. Uh, semoga awak dapat buat yang terbaik, latihan yang mantap. Dan cikgu doakan agak ikhlas untuk Bahasa Melayu okay. Terima kasih Ada soalan lagi tak? Hmm, tak ada Betul ke ni? Tak ada soalan cikgu